السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الامور محدثتها وكل محدثه بدعه wa kullu bid'atin dhalalah amma ba'd muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pada malam ini kita dapat bersama-sama sekali lagi berhimpun dalam kuliah zoom ini untuk kita sambung balik hadis yang kita baca di dalam kitab riyadus salihin karya al-imam an-nawawi Al rahimahullah yang mana insya-Allah hari ini kita nak mulakan dengan bab yang baru iaitu bab yang ke-63 Siapa ada kitab boleh tengok muka surat 63 Bab at fil bab at fi umuri akhirah wal mimma bih Kata Imam An-Nawawi rahimahullah bab ini membicarakan berkenaan dengan bab yang berlumba-lumba dalam perkara akhirat Berlumba-lumba dalam perkara akhirat Mungkin ada yang keliru apa maksud perkara akhirat? Sedangkan kita duduk dalam dunia nak berlumba ke akhirat. Buat apa? Akhirat belum sampai. Maksudnya perkara yang boleh menjadi pembela kepada kita di hari akhirat nanti. Seorang yang beriman, dia sentiasa berpandangan jauh. Orang yang cerdik ialah orang yang berpandangan jauh. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan Al-kayisu mandana nafsahu wa amila lima ba'da mautih orang yang bijak itu ialah orang yang sentiasa merendahkan dirinya dan orang yang sentiasa bekerja orang yang sentiasa beramal untuk sesuatu selepas daripada kematian dia maksudnya mengumpulkan amalan mengumpulkan pahala baik dan memperbanyakkan sesuatu yang boleh diambil berkat padanya iaitu mengambil berkat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, Imam Nawawi bawakan satu ayat Quran di sini. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quran dalam surah Al-Mutaffifin, Al ya. Allah mengatakan wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Dalam perkara itulah yakni dalam perkara yang membawa ke syurga Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita dalam al-Quran perkara-perkara yang menjadi nikmat di dalam syurga. Begitu hebat syurga ini Allah Taala ciptakan. Begitu banyak nikmat yang ada dalam syurga yang Allah Taala rakamkan kepada kita. Itu pun Allah Taala sebut wa utubihi mutasyabiha di dalam syurga itu kata Allah Ahli-ahli syurga itu diberikan dengan sesuatu yang mungkin bentuknya, mungkin warnanya sama seperti mana di dalam dunia, mungkin namanya sama seperti dalam dunia. Tetapi rasanya, nikmatnya, kesedapan yang kita dapat di dalam syurga itu sesuatu yang berbeza daripada apa yang ada di dalam dunia. Setelah Allah Ta'ala menceritakan tentang isu ataupun tentang nikmat yang ada di dalam syurga, Allah Ta'ala kata apa? فَلْيَتَنَافَسِ mutanafisun Hendaklah orang-orang yang teringinkan dengan syurga. Hendaklah orang-orang yang bertakwa, yang tak sabar-sabar nak masuk dalam syurga. Berlumba-lumbalah. Sebab itu, kita melihat para sahabat, mereka dalam melakukan kebaikan ini, mereka berlumba kan mereka berlumba-lumba nak buat benda baik. Ha jadi kalau kita ni Allah Subhanahu Wa Taala rezekikan dengan perasaan berlumba nak buat benda baik, kita kena banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih ada kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala letakkan di dalam jiwa kita. Masih banyak kebaikan yang Allah Taala nak berikan pada kita. Kenapa? Dalam jiwa manusia ni yang menjadi raja yang menjadi uh, orang kata apa pengawal kepada tindakan kita kepada perkataan kita ialah jantung yang mana dalam jantung itulah terletaknya niat dalam jantung tu terletaknya niat dalam jantung tu terletaknya terletaknya qasad kata kata orang arab kehendak maka jantung kena jadi baik jadi bila jantung kita jadi baik niat kita akan jadi baik maka kita akan berlumba dalam perkara kebaikan. Okey. Kita tengok hadis yang Imam Nawawi bawakan iaitu hadis yang pertama dalam bab nombor 63 ni dan hadis yang ke 569. Kata al-Imamun Nawawi rahimahullah wa an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utiya bi sharabin fashariba minhu وعن يمينه غلام وعن يساره الأشياخ فقال للغلام أتأذن لي أن أعطي هؤلاء فقال الغلام لا والله لا لا والله يا رسول الله لا أوثر بنصيب منك أحدا فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده متفق عليه hadis riwayat al-Imam al-Bukhari dan Muslim yang bermaksud daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu ketika diberikan dengan satu bekas minuman Nabi tengah duduk dengan sahabat dia tiba-tiba Nabi diberikan dengan minuman fashariba minhu lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pun minum minuman tu Nabi minumlah minuman tu tapi nak katanya orang Arab zaman dulu ni Kebanyakan mereka ini berkongsi Bekah makanan mereka berkongsi Makan dalam talam Begitu juga Minuman mereka juga Kalau tak cukup Gelas mereka akan berkongsi Fasyariba minhu Nabi minum dalam bekah minum tu Tapi ada lebih lah Pasal boleh lebih Sebab orang lain pun nak minum juga Kan Orang lain pun nak minum juga Waktu Nabi SAW minum tu Nabi perasan Nabi tahu Yang berada di sebelah kanan Nabi tu Ada seorang budak Manakala di belah, kiri Nabi itu Ada orang tua-tua Kalau ikut sebahagian riwayat kata Belah kanan Nabi SAW tu Yang yang budak-budak tu adalah Ibnu Abbas Siapa Ibnu Abbas? Abdullah Ibnu Abbas Adalah sepupu Nabi SAW yang lahir tiga tahun sebelum hijrah. Maksudnya waktu hijrah ni dia memang kecil lah. Kan? Bila sampai dekat Madinah, Nabi SAW duduk dekat Madinah sepuluh tahun. Sepuluh tahun jadi umur dia sekitar empat belah tahun lah ketika Nabi wafat. Hampir-hampir gitulah Lebih kurang. Ya, kerana dia lahir tiga tahun sebelum daripada peristiwa hijrah Nabi SAW. Jadi dia ni muda lagi. Mungkin umurnya baru saja memayis mungkin waktu peristiwa ni berlaku wa an yasarihil asyyaikh di kiri nabi ni ada orang-orang tua dikatakan dalam orang-orang yang lebih dewasa orang-orang lebih tua ni ada Khalid bin Al-Walid dikatakan dalam sebahagian riwayat maka nabi SAW alaihi wasallam sebut faqala lil gulam nabi sebut pada anak muda ni nabi kata atazanu li an u'tiya haula adakah kamu mengizinkan aku untuk aku berikan kepada mereka ini Maksud Nabi SAW bagi tahu dekat Ibn Abbas Boleh tak kalau saya nak dahulukan orang yang belah kiri saya ni Sebab mereka ni lebih tua Sebab mereka ni lebih berumur Jadi boleh tak saya nak bagi ha, Nabi kata Nabi minta izin kepada Ibn Abbas Ibn Abbas kata apa lepas tu Faqala al-ghulam kata Ibn Abbas La wallah Kata Ibn Abbas tak boleh tak boleh Demi Allah ya Rasulullah tak boleh La usiru binasibi minka ahadam saya tak nak mendahulukan orang lain dalam nak mendapatkan bahagian ini nak dapatkan bahagian lebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam fatallahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu pun serahkan bekas minuman lebihan Nabi itu kepada dia Okey, apa faedah yang kita boleh ambil daripada hadis ni? Yang pertama sekali, dalam perkara-perkara yang baik, Nabi SAW memang suka mendahulukan yang belah kanan. Oleh kerana budak ni ataupun Ibnu Abbas ni duduk belah kanan Nabi SAW, maka Nabi dahulukan dia. Nabi kena dahulukan dia. Sunat dahulukan dia. Tapi Nabi kata, yang ni belah kanan tapi muda. Yang ni belah kiri orang tua-tua. Patutnya orang tua-tua dulu tapi dia orang duduk belah kiri. Kan? Jadi Nabi minta izin. Begitulah beradabnya Nabi SAW dalam nak Memberi, mengambil hak orang lain ke, untuk diserahkan kepada orang lain Nabi tak buat pandai lah Nabi tak buat-buat pandai Nabi bertanya dahulu supaya ya tidak menimbulkan rasa tak puas hati pada orang yang muda ni kerana itu hak dia, dia duduk belah kanan paling kanan dengan Nabi dia betul dapat dan dalam Islam ni memang suka mendahulukan yang kanan waktu saya duduk di Jordan dulu tuan-tuan memang orang Arab ni dalam bab ni bagus boleh puji Iaitu mendahulukan yang kanan Sehingga kan Nak keluar daripada lift Nak masuk lift Nak keluar lift Dekat pasal raya pun Dia akan dahulukan yang kanan Kalau kita belah kanan dia Dia akan kata tafadhal Sedangkan dia tunggu dulu Dia akan kata tafadhal Dia akan kata naik-naik Kita kata engkau lah Naik dulu kau tunggu dulu Dia kata la yamin Yamin Kanan dulu Kanan dulu ha, Maksudnya mendahulukan yang kanan dalam perkara yang baik itu adalah satu tuntutan seperti mana Aisyah radhiyallahu anha mengatakan kana nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayamun fi tuhurihi wa fi tuhurihi wa tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi amri kullih atau macam dalam hadis Aisyah mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni suka mendahulukan yang belah kanan. Apa yang Nabi suka belah kanan? Fi tuhurihi, waktu mengangkat hadas. Waktu berwudu. Waktu mandi wajib, dahulukan yang kanan. Ya. Wa tana'ulihi, pakai selipar pun, sarung belah kanan dulu. Kadang-kadang kita pakai selipar ni kita tak perasan, pakai selipar boleh dapat pahala. Macam mana boleh dapat pahala Ustaz? Kan? Niat waktu sarung belah kanan tu nak ikut sunnah Nabi SAW. Bila buka Niat nak ikut sunnah Nabi SAW Cabut belah kiri dulu Belah kanan yang paling akhir cabut Kan Punyalah Mudahnya orang-orang Islam ni Untuk mendapatkan pahala yang kecil-kecil ni Kadang-kadang kita duk fikir pahala yang besar-besar Tapi pahala yang kecil-kecil ni Waktu masuk toilet pun kita boleh dapat pahala Bismik apa Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'ith Sebelum masuk toilet Baca doa ni masuk dapat pahala keluar daripada toilet ghufranak keampunanmu wahai tuhan pun dapat pahala kan sebelum nak buang air dalam toilet tu sebelum nak buang air cek air dulu ada tak ada kalau air air tu memang dah dalam kolah nampak tak apalah tapi kalau air tu dalam paip cek dulu kenapa cek dulu kerana nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum buang air nabi akan pastikan benda untuk nabi istinjak tu ada nak beritahu, beritahu kat kita apa dia Nabi suruh kita ni beringat sebelum membuang takut-takut kita tak cek air ada ke tak ada kita dah buang dulu kan periuk api dah keluar dah tiba-tiba nak basuh tak boleh cuci periuk api yang ada tu kan dia jenuh terlambak je kat situ jadi kita tak mahu berlaku benda tu marilah sama-sama kita mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perkara-perkara seharian kita mudah-mudahan kita mengutip pahala daripada amalan-amalan yang kecil ni amalan yang kecil ni akan digandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi besar juga akhirnya kan menjadi besar juga akhir tambahan pula kalau kita menjadi contoh pada orang lain orang lain tengok kita buat orang tanya pula kenapa buat jenis kita kata ni sunnah Nabi SAW dia pun follow kita anak dia follow kita anak dia follow pula bapak dia cucu dia follow pula ha, begitu sehingga benda tu menjadi berantai. Alangkah gembiranya dan alangkah bahagianya kalau kita ni dapat menjadi contoh panutan dalam perkara-perkara kebaikan walaupun kecil. Seperti mana yang saya sebut dalam kuliah-kuliah sebelum ni, amalan-amalan yang kecil ni jangan sekali-kali rasa ia Lekih Walaupun hanya dengan sarung selipar saja. Sarung selipar belah kanan kecil. Tapi kita ajar makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan kanan. Benda kecil. Ya. Tapi kita berjaya, kalau kita berjaya, ajak umat benda-benda kecil dan kita menjadi ikutan mereka, maka ia menjadi satu perkara yang sangat-sangat baik. Ia menjadi satu perkara yang sangat-sangat bagus kerana selagi mana orang mengamalkannya, maka selagi itu kita akan dapat pahala. Okey. Itu yang ke, itu yang pertamalah Nabi SAW suka belah kanan. Cuma ada waktu Nabi mendahulukan belah kiri. Apa dia? Wa ma fihi min adha. Kata Aisyah dalam riwayat, dalam riwayat hadis, Nabi akan mendahulukan yang kiri kalau benda tu benda yang tak baik, benda yang kotor. Contohnya macam istinja. Nabi SAW istinja dengan tangan kiri. Dan faedah yang kedua yang kita boleh ambil daripada hadis ni adalah kita disuruh untuk menghormati manusia Walaupun manusia itu budak mumayyiz. Walaupun budak mumayyiz tapi tetap kita disuruh untuk menghormati dia. Hormat ni maksudnya jangan langgar hak dia kalau memang dia layak dapat bagilah. Kan? Jangan kita pergi uh, langgar aje. Budak-budak contohlah kan budak-budak dah dapat seat duduk di tempat yang elok di dalam masjid sebab dia datang awal. Kita pula pergi halau dia ke belakang. Tak boleh. Kerana kita dah dikira menzalimi hak dia. Itulah Islam menjaga kebajikan budak-budak. Bukan hanya orang tua dijaga. Bukan hanya orang muda dijaga. Budak-budak pun. Ada hak yang dipelihara. Okey. Kemudian, di dalam Islam ni juga, ada hak yang dipanggil sebagai hak ziyafah yaitu memuliakan tetamu dengan memberi mereka makan dan minum. Kata uh, Syekh Mustafa Bugha dalam kitab dia Nuzhatul Muttaqin syarah kepada Riyadus Salihin dia mengatakan Afadal hadis hirsa sahabah ridwanullahi alaihim ala yanfa ma yanfa'uhum wa wa minha tabarrukuhum bi atharih. Hadis ni dah menunjukkan apa dia? Menunjukkan kesungguhan sahabat radiyallahu anhum untuk mendapatkan sesuatu yang memanfaatkan mereka sesuatu yang memberi manfaat kepada mereka di hari akhirat antaranya adalah mereka mengambil berkat daripada bekas-bekas nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu kita tengok dalam hadis yang lain ketika mana nabi mengambil wudu lebihan air wudu tu sahabat akan berebut eh, untuk mengambil berkat daripadanya Ludah Nabi SAW pun dijadikan berkat oleh para sahabat sehingga ada yang sembuh daripada penyakit dengan mukjizat ailiu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi keberkatan selain daripada Nabi SAW kita telah pun hurai dalam kuliah Selasa yang lepas ulama berbeza pendapat. Boleh ke tak boleh ambil keberkatan daripada orang saleh? Ambil keberkatan daripada orang saleh dalam bentuk doa yang ni sepakat. Kita jumpa orang salih, kita kata, Syekh tolong doa untuk saya, Syekh orang salih. Syekh tolong tahnik anak saya, saya ambil doa untuk anak saya. Syekh orang salih, boleh. Kadang-kadang orang datang jumpa saya, bawa anak. Dia kata, Dr. Rora tolong tahnik anak saya, saya kata, saya bukan orang salih. Pergi cari orang salih. Dia kata, saya tak ada ni orang salih, saya tak jumpa. Yang saya nampak ni Dr. Rora je lah, saya pun tengok. Macam kesian saya bagilah. Walaupun saya ni bukan orang salih. Kan? kadang-kadang muluk sini laser juga kan. Takut-takut juga kita pun kan. Tapi dia kata tak tak jumpa orang soleh maka kita buatlah. Kita kita bantu. Tapi doa orang soleh untuk kita mengambil berkat doa orang soleh boleh. Jumpa orang soleh minta doa. Syekh doakan saya Syekh. Doakan saya kebaikan dunia dan akhirat kan. Jadi mudah-mudahan Allah Taala kabulkan doa dia dan kita mendapatkan ke ke kelebihan di situ. Manakala mengambil berkat daripada orang salih Dari sudut mengambil berkat daripada air lebihannya Lebihan makanannya ya, Daripada pakaiannya Yang ni ulama' berbeza pendapat Sebahagian ulama' mengatakan dibenarkan ha, Sebahagian ulama' kata boleh Apa alasan mereka? Mereka gunakan hadiah di Nabi ni lah Oleh kerana sahabat ambil berkat daripada Nabi Maka Nabi tu orang salih Maka orang salih pun dapat juga Tetapi pandangan muhaqqiqin pandangan yang tepat bagi saya lah di kalangan para ulama ialah orang salih ni hanya sekadar doa sajalah kenapa? kerana manusia yang paling salih setelah daripada Nabi SAW di kalangan umat ini adalah Abu Bakar tetapi tidak ada di dalam riwayat para sahabat berebut minum air lebihan Abu Bakar ataupun makanan Abu Bakar tak ada yang ada cuma Nabi SAW saja. Oleh kerana itu, kekal kepada Nabi sajalah benda yang uh, tabaruk tabarruk-tabarruk ni Sagi orang kata saya tak terima tabarruk pula Kita terima tabarruk Cuma tabarruk untuk Nabi SAW saja. Habis tu Ustaz kenapa sebelum ni ada yang ke kecoh Sebab Orang mengambil berkat daripada tapak kaki Nabi tu Bekas tapak kaki Nabi Kita kata kalau bekas tapak kaki Nabi tu betul Kita tak ada masalah Untuk orang ambil berkat Tapi masalahnya adalah Tapak kaki Nabi ni ada banyak versi. Ada satu versi bulat-bulat kaki Nabi. Ada satu versi lonjong kaki Nabi, kata orang Perak lonjong. Saya tak tahu lah mungkin orang apa Kuala Lumpur dia panggil lain kot. Panjang dah macam kaki robot. Kita tapak kaki kita kalau letak atas simen, tapak kaki kita dia takkan flat. Dia ada ada kawasan yang terangkat sikit. Mana tapak kaki manusia kan? Tapi bila kita tengok tapak kaki yang didakwa tapak kaki Nabi tu tak macam tapak kaki manusia yang normal seolah-olah macam kaki robot pula maka sebab itu kita bukan menafikan pensyariatan mengambil berkat daripada bekah Nabi tetapi kita mempersoalkan betul ke barang-barang yang didakwa itu milik Nabi kerana setakat yang kita tahu tidak ada barang-barang tinggalan Nabi SAW yang sampai kepada kita pada hari ini. Sebab apa tak ada? Kerana zaman kita dengan zaman Nabi dah terlalu jauh dah. Ribuan tahun dah. Tapi ada orang dakwa yang ni rambut Nabi dan sebagainya. Kita kata kena bawa bukti lah kan? Kena bawa bukti yang mana? Betul ke tidak? Itu Nabi punya. Bukan hanya sekadar ada sanat. Kena cek sanat tu betul ke tak? Kerana sebahagian daripada barang tinggalan Nabi SAW pernah terbakar disebabkan oleh kerana mimbar Nabi SAW pernah di panah peti itu satu yang keduanya masa itu terlalu jauh menyebabkan ada barang-barang Nabi SAW yang hilang begitu juga ada di kalangan sahabat yang bawa barang-barang Nabi ni janggut Nabi nya ya? bekah makanan Nabi baju Nabi banyak yang para sahabat ni ambil dan mereka tanam bersama dengan mereka mereka wasiatkan kalau aku mati tanam aku sekali dengan ni dengan rambut nabi sallallahu alaihi wasallam ni untuk mereka mengambil berkat. Jadi sebab itu barang-barang tinggalan nabi tu dah tak ada dah sekarang ni. Ya kalau ada pun tidak berbukti kita tak tahu betul ke tidak. Wallahu alam ya. Itu yang yang pertama. Fain labna Abbas lam yatanazal anhu li annahu surun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas Budak tadi tu Ibn Abbas Ibn Abbas tak Lucutkan hak dia Dia nak terus Lebihan Nabi SAW ya? Kemudian Al-bid'a bi bi'afdala <et> man fil majlis <mismosérer> Summa man ala yamini syariatkan kalau kita ni dalam majlis Ramai-ramai Bila bekah tu kita kongsi Kita minum dulu kalau kita diberi minum dulu, kita minum dulu dan berikan orang yang berada di belah kanan, di belah kanan, di belah kanan dan seterusnya. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, al-hasa ala ada'il huquq li ahliha wa husnil adab fil muamalah ma'annas nas mahma kabiru mahma kabiru wa sagiru. Dia kata, hadis ni mengandungi galakkan supaya kita menunaikan hak bagi orang yang berhak dan juga menggalakkan kita untuk berakhlak baik beradab baik dalam berurusan sesama manusia sama ada dia kecil ataupun besar tak kira besar ke kecil ke selagi mana dia manusia maka selagi itulah kita hormati dia maka selagi itulah kita iktiraf hak dia Bukan hanya kerana sebab dia budak-budak Kita layan dia lebih kurang je Kadang-kadang manusia ni ada macam tu juga Bukan hanya sekadar umur kecil Kadang-kadang jawatan kecil pun Dilayan lebih kurang je Sedangkan Manusia perlu dilayan sama rata Sebab tu Allah Ta'ala turunkan ayat Quran Abasa wa tawalla Anja'ahul anja a'ma Dia bermasam muka dan dia berpaling apabila datang kepada dia orang buta. Ayat ni ataupun surah Abasa ni ayat pertama dan kedua ni kalau orang baca orang akan tahu ini merupakan satu teguran Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manusia mulia tuan-tuan. Akhlaknya baik. Orangnya sopan santun. Tapi dalam ayat ni Allah Taala tegur Allah Ta'ala kata dia bermasam muka dan berpaling bila orang buta datang kat ke dia. Kenapa? Kalau kita baca dalam sirah, Nabi SAW pada ketika datangnya orang buta yang bernama Ibn Umi Maktum, Nabi sedang bercakap dengan orang-orang besar Quraisy. Nabi sedang berurusan dakwah dengan orang-orang Quraisy. Tiba-tiba datang seorang buta. Dia menampak dia buta. Dia tak nampak. Bila dia tak nampak, dia tanya Nabi SAW, Ya Muhammad, alimni mimma Allah, Ya Muhammad, tolong ajar saya apa yang Allah ajar kamu, wahai Muhammad. Dia datang tu, dia nak belajar tentang agama. Maka, Nabi pun masam muka dan berpaling. Sebab apa? Sebab Nabi SAW rasa terganggu bukan sebab dia buta. Tapi Nabi kata, nantilah kejap. Saya sedang berdakwah ni saya sedang berusaha nak bawa dia orang ni masuk Islam. Kerana kalau dia orang ni masuk Islam, besar sumbangan terhadap Islam yang mereka boleh berikan. Bukan Nabi double standard tak. Tapi dari sudut priority Nabi nak dakwah dulu pada orang-orang besar bangsa-bangsa ni. Turun ayat Al Quran. Sebenarnya, kalau ayat Quran tak turun pun tak apa Allah Ta'ala bagi ilham je kat Nabi bagi mimpi sudah tak perlu dirakam dalam Quran tapi Allah Ta'ala rakam dalam Quran sebagai jadi pengajaran untuk kita apa pun pengajarannya kalau Nabi dia menentukan prioriti pada penilaian dia sehingga Allah Ta'ala tegur prioriti itu salah kerana orang yang kamu anggap nak masuk Islam daripada kalangan bangsawan tu mereka tak nak pun mereka tak akan terima pun dakwah kamu wahai Muhammad mereka sombong kan tapi orang buta ni dia ikhlas. Orang buta ni dia betul-betul nak belajar agama. Layan dia dulu. Dan ia menjadikan kita ni ter orang kata apa terambil manfaat ataupun kita kata terfikir pada diri. Kalau Nabi SAW ditegur Walaupun dari sudut logiknya macam betul Sehingga Allah Ta'ala tegur dia sebab Nabi tak tahu benda baik Nabi ingat mereka nak masuk Islam ni orang bangsawan ni nasihat kepada kita secara langsung. Jangan dalam dakwah ini kita mengabaikan mana-mana manusia. Jangan dalam dakwah ini kita layan orang double standard. Apa dia? Kalau dia ni orang biasa-biasa aja, -biasa maka kita layan pun macam biasa-biasa. Tapi kalau kita tahu dia VIP, maka layanan kita pun macam VIP. Tak betul tu kerana manusia ni sama saja. Di sisi Allah manusia ni sama. Ha, mungkin di sisi Allah orang yang miskin yang kita anggap miskin, orang yang hina yang kita anggap tak ada kedudukan lebih bernilai dan lebih mulia di sisi Allah dan lebih terkenal di sisi Allah berbanding kita ni. Sebab tu saya selalu pesan pada tuan-tuan, pada diri saya lah, saya ingatkan diri saya dan saya cerita pada tuan-tuan kadang-kadang orang yang duduk di depan kamera berkuliah bercelama tak semestinya orang tu merupakan orang yang paling ikhlas sekali. Kenapa? Kerana berkemungkinan dia ditimpa penyakit riak, dia ditimpa penyakit ujub. Yang mana riak dan ujub ni boleh datang dan mengganggu jiwa kita. Kan nampak ke pakai kebaya putih, tiba-tiba orang bagi pujian pula. Eh baguslah, kita pula susah nak jaga jiwa tuan-tuan. Saya ni selalu duk mikir seorang-seorang. Eh, adakah pahala bila aku buat kerja dakwah ni? Takut-takut terkena penyakit riak. Takut-takut terkena penyakit ujub. Takut-takut terkena penyakit tak ikhlas. Takut-takut terlayan orang tak sama. Tengok pula pada statusnya. Pada pangkatnya. Subhanallah, ini merupakan perkara yang paling-paling sangat-sangat menakutkan. Moga Allah Subhanahu Wa Taala pelihara saya daripada penyakit-penyakit yang seperti ini. Ya. Baik. Ini merupakan satu peringatan. Budak ke, orang biasa ke, orang VIP ke, mereka adalah manusia yang perlu dilayan selayaknya. Baik. Kemudian yang keempat, ya, yang keempat, istihbaba tauqiril kibar wa inzalan wa inzalin nas manazilahum fil fadli wal karamah digalakkan untuk kita menghormati orang-orang yang lebih dewasa ha, bukanlah makna bila kita kata budak tu ada hak maka orang dewasa pun kita buat tak peduli dak juga laisa minna nabi kata bukanlah daripada kalangan kami mal la yarham kabirana uh, mal lam yuqir kabirana wala laisa minna ma yarham saghirana wa lam kabirana yang bermaksud bukanlah au yang bermaksud bukanlah daripada kalangan kami orang-orang yang tidak menghormati orang-orang yang dewasa orang-orang tua di kalangan kami ya dan orang yang tidak menghormati orang-orang muda di kalangan kami uh, tidak mengasihi uh, tidak mengasihi orang yang muda di daripada kalangan kami. Maksudnya orang tua di apa di dihormati, orang muda dikasihi. A -a Godujemy, wow uh Vlad ha laisa minna man lam yarham saghirana wala wala yuqir kabirana. Ha sesau kama qal Sesiap, bukanlah daripada kalangan kami orang yang tidak mengasihi anak-anak muda di kalangan kami Uh, yang tidak menghormati dan juga yang tidak menghormati orang-orang besar di kalangan kami iaitu orang-orang yang lebih berumur di kalangan kami. Baik. Itu yang disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wa inzali wa inzalin nasi manazilahum dan meletakkan manusia itu di kedudukan yang selayaknya. Kan? Ha, dia kena letakkan manusia itu di kedudukan yang selayaknya. Fil fadli wal karamah, pada kelebihan dan pada karamah, pada kemuliaan. Okey. Kita tengok hadis yang kedua dalam bab ni. Itu hadis yang ke-570. Wa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal Baina Ayyub alaihi salam yaghtasilu 'uryanan fa kharra 'alaihi jaradun min dhahab fa ja'ala Ayyub yahthi fi thawbihi فناداه ربه عز وجل يا أيوب ألم أكن أغنيتك عما ترى Qala bala wa izzatik walakin la ghina bi an barakatik. Rawahul Bukhari hadis riwayat al-Imam al-Bukhari. Yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Baina Ayyub alaihi salam yaghtasilu uriyana ketika mana Ayyub alaihi salam mandi dalam keadaan tidak berpakaian. Hei, macam mana ni? Kan? Bukan ke para ulama dulu kita duk sebut tak boleh mandi dalam keadaan tidak berpakaian? Jawapannya memang tak boleh mandi kalau tak pakai pakaian. Dalam bahasa kita mudahnya mandi bogeh. Memang tak boleh. Kalau mandi bogeh tu di tempat yang terbuka. Duk ramai orang duk ada Orang duk buat apa uh, Parti <tipu> Buat jamuan tengah-tengah uh, Keliling uh, kolam renang Kita buka baju boleh semua terjun Tak boleh lah Yang tu memang tak boleh Tetapi kalau di tempat yang tertutup Tempat yang orang tak nampak aurat kita Tinggal kita je Boleh untuk kita mandi Tidak berpakaian Boleh Kenapa boleh? Ni dah dalil dan di sana ada dalil lagi riwayat Bukhari tentang Nabi Musa alaihi salam yang mana Nabi Musa pun pernah mandi dalam keadaan tidak berpakaian. Okey. Baik. Waktu Nabi Ayub mandi dalam keadaan tidak berpakaian, fakhara alaihi jaradun min dhahab. Maka tiba-tiba terjatuh daripada Nabi itu, daripada Nabi Ayub tu, belalang daripada uh, belalang daripada emas. Para ulama berbeza pendapat dalam mentafsirkan maksudnya. Ada yang kata memang betul-betul belalang. Belalang tu emas. Yang betul-betul belalang hidup dan ia adalah emas. Ada yang kata gitu. Ada yang kata bukan emas tapi bentuknya macam belalang tapi wallahu alam bagi saya lah yang kedua ni yang betul lah. Itu emas bentuk macam belalang. Tiba-tiba jatuh. Ada satu riwayat kata air itu yang jadi air itu yang jadi emas berbentuk belalang, air yang mandi tu, air yang Nabi Ayub mandi tu. Tapi nampak macam tak berapa kena sebab fakhara alaih jatuh daripada ayub maksudnya daripada atas bukan daripada badan dia daripada atas ha, mungkin Allah Taala berikan mukjizat kepada Nabi Ayub ni sehingga turun emas daripada daripada langit Allah Taala Maha berkuasa kenapa jatuh tu wallahu alam kerana mungkin Nabi Ayub ni Allah Taala uji dia dengan sakit kan kita tahu Nabi Ayub Allah Taala uji dengan sakit cuma para ulama ada bahaslah sakit Nabi Ayub ni Betul ke Nabi Ayub ni sakit sampai berulat-ulat? Kalau ikut dalam sebahagian kisah Israelia disebut sampai bulat gulat Nabi Ayub ni. Tapi pendapat ni tidak dipersetujui oleh guru saya Syekh Salah Abdul Fattah Al Khalidi. Kerana dia kata yang pertama kisah-kisah yang menyebutkan jenis penyakit Nabi Ayub ni semuanya riwayat yang tidak sahih daripada Nabi SAW semuanya Israeliat semua kisah Israel dan tak mungkin Allah taala jadikan seorang nabi yang kerjanya nak berdakwah kepada manusia tetapi Allah taala jadikan penyakit itu penyakit yang menyebabkan orang lari daripada dia. Nak dekat pun takut sebab sampai berulat. Usah kata susah uh, kata sampai berulat tuan-tuan. Kadang-kadang orang kena penyakit kurap pun kita takut nak dekat. Orang kena penyakit kusta pun kita takut nak dekat. Apatah lagi yang jenis berulat Lagilah takut Jadi kalau orang lari Apa faedah Allah Ta'ala lantik Nabi Ayub jadi Nabi? Itu persoalannya lah Yang disebut oleh guru saya Syekh Salah Abdul Fattah Al-Khalidi Dan betul lah pun Tidak ada dalil yang menyebutkan sampai berulat-ulat tu Takut-takut kita jadi sampai menghina Nabi pula Kan? Sedangkan Nabi Allah ni Manusia yang mulia Manusia yang diutuskan oleh Allah untuk berdakwah. Jadi mungkin dia sakit tapi sakit apa? Sakit lah. Sakit gering lah. Tapi taklah sampai berulak-ulak tu. Ha, tak ada. Jadi dia mandi. Bila dia mandi, keluar daripada dia emas. Daripada, turun daripada dia emas. Turun. Atas badan dia tu emas. Faja'ala ayyub yahsi fi sawbih. Lalu Nabi Ayub pun bila nampak emas tu, dia pun ambil, dia letak dalam baju, dalam baju dia. Dia ambil, dia letak dalam baju dia. Fanadahu rabbuh. Azza wa Maka Tuhan pun seru dia. Ya Ayub, wahai Ayub, alam akun agnaituka amma tara? Bukankah aku sebelum ini telah mengkayakan kau? Seperti mana yang kau lihat? Kan? Aku kayakan kau. Kau nak ambil lagi benda tu? Kata Nabi Ayub, bala wa izzatik. Benar wahai Tuhan, demi keagunganmu. Walakin la ghina bi'an barakatik. Tetapi Tidak ada Kecukupan Padaku Tentang keberkatanmu Maksudnya Nabi Ayub nak beritahu kepada Tuhan Selagi mana engkau beri kepada ku Wahai Tuhan Selagi mana engkau rezekikan kepada ku Wahai Tuhan Aku tetap akan ambil Dan aku tetap akan hargai dan syukuri Aku tak bazirkan Aku tak buang-buang tambahan pula kalau harta tu harta yang bernilai selagi mana Allah Taala berikan pada kita ambil dan kita manfaatkan ha hmm, manfaatkan okey apa faedah yang kita boleh ambil daripada hadis ni yang pertama Nabi Ayub ni orang yang sabar Allah Subhanahu Wa Taala berfirman inna wajadnahu sabira ni'mal 'abd innahu awwab sesungguhnya kami dapati Ayub ini seorang yang sabar sebaik-baik hamba dialah orang yang awab seorang yang kembali kepada Tuhan yang mengadu kepada Tuhan yang merintih kepada Tuhan itulah Nabi Ayub alaihi salam yang Allah Taala uji dia dengan ujian kesakitan dan dia sabar dia tak pernah mengeluh ya, dia tetap berdoa kepada Tuhan dia tak pernah putus asa dia tak pernah kata wahai Tuhan aku ni nabi takkanlah sakit ni tak boleh diangkat walaupun sekejap kan tapi itulah uh, nabi yang Allah Subhanahu Wa Taala jadikan di atas muka dunia ni ya, yang mana dia tak orang kata apa taklah sampai kepada tahap kata orang Perak ni merampuh. Kan merampuh merampuih ni uh, macam fed up tak innahu awwab sentiasa kembali kepada Tuhan minta kepada Tuhan merintih kepada Tuhan ya itu yang per yang pertama yang kita boleh ambil yang kedua yang kedua saya sebut dah tadi dibenarkan untuk kita mandi dalam keadaan tidak berpakaian kalau tidak ada siapa di kawasan tersebut ataupun kawasan tersebut tempat yang tertutup yang ketiga Semata-mata mengumpulkan harta yang halal Taklah dipanggil sebagai tamak ha? Seperti mana Nabi Ayub ni Dia dapat harta yang halal daripada Tuhan Dia, dia ambil, dia simpan dalam pakaian dia Taklah dinamakan tamak Tamak ni apa dia? Tamak ni kalau kita ni Kumpulkan harta Tak laksanakan tanggungjawab Dan dalam masa yang sama Kumpulkan dengan cara yang tidak halal Dah lah kumpul dengan cara yang tak halal Kemudian tindah orang pula tu untuk mendapatkan sesuatu. Kemudian ya, tak laksanakan tanggungjawab. Jadi bakhil pula. Ha, itu tamak. Tapi kalau setakat sekadar mengumpulkan harta yang halal, melaksanakan tanggungjawab, ya, tak, orang kata apa, tak ha, cuai terhadap tanggungjawab terhadap harta tersebut, yang ni tak dipanggil sebagai tamak lah. Ha, tak dipanggil sebagai tamak. Kemudian para ulama berbeza pendapat apa maksud berkat dalam perkataan Nabi Ayub ni. Bila Nabi Ayub kata walakin la ghinabi an barakatik, tetapi aku tetap merasa memerlukan kepada keberkatanMu wahai Tuhan. Apa maksud berkat dalam hadis ni? Para ulama berbeza pendapat, ada yang mengatakan berkat yang dimaksudkan ialah berkat pada emas tu kerana emas tu baru saja turun daripada langit iaitu baru saja mendapat arahan daripada Allah. Seperti mana? Ya, seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis apabila turun saja hujan. Bila turun je hujan, Nabi akan uh, lurutkan baju Nabi ni untuk Nabi kenakan air hujan tu ke badan Nabi. Ke mana-mana bahagian badan bila orang tanya kepada bila sahabat tanya kepada Nabi SAW kenapa Nabi buat macam tu? Nabi kata innahu hadisun innahu hadisun ahdin bi Kerana hujan ni baru saja menerima arahan daripada Tuhan untuk turun. Jadi ada keberkatan di situ. Kita pun lepas ni kalau hujan turun, kan kalau hujan tu bukan hujan esik lah, hujan biasa. Kan? Sekarang kan musim hujan kan? Jadi kalau hujan baru turun, kita ambil sikit hujan tu letak ke badan letak muka ke, letak kat tangan ke untuk mengambil keberkatan daripada hujan ya? itu tafsiran yang pertama tafsiran yang kedua ada yang kata berkatlah pada emas tu kerana dia turun dalam keadaan mukjizat daripada Tuhan orang lain mandi keluar daki kan? orang lain mandi keluar daki tiba-tiba Nabi Ayub mandi dapat emas Oh ni seronok mandi ni dapat emas Ha tapi itu adalah mukjizat. Jadi oleh kerana tu Nabi Ayub ni tunjuk. Kan? Nabi Ayub ni tunjuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang dia menghargai pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Ha dia mensyukuri pemberian Allah Subhanahu Wa Taala, dia tak tolak, dia terima. Kerana sebagai hamba yang bersyukur, apa saja yang Tuhan beri kepada dia dia syukur. Allah Taala beri penyakit pada dia dia syukur. Sebab itu orang beriman ni Sama ada dapat Kebaikan ataupun dapat musibah Dia tetap bersyukur kepada Tuhan Alhamdulillah Alladhi bin i'matihi tatimu salihat Ataupun Alhamdulillah ala kulli hal Kedua-duanya Dapat kebaikan Alhamdulillah Alladhi bin i'matihi tatimu salihat Segala puji bagi Allah Yang mana Dengan kebaikan Dengan apa ni kata Kebaikan sempurna segala ada, ada apa ni dengan nikmat uh, uh, sempurnalah segala kebaikan. kalau dapat musibah, alhamdulillah la kulli hal, segala puji bagi Allah dalam setiap keadaan. Tu sifat orang beriman. Dapat kebaikan pun dia syukur, dapat musibah pun dia syukur. Eh, dapat musibah syukur? Ya, syukur. Kerana dengan musibah kita sedar diri. Dengan musibah kita bergantung pada Tuhan. Dengan musibah kita rasa seronok dalam ibadat. Dalam dengan musibah kita khusyuk dalam salat. Dengan musibah kita lupa sekejap dunia. Ha, jadi banyak sebenarnya faedah ataupun hikmah yang boleh diambil daripada musibah yang Allah Taala bagi kat kita dan kita akan sedar diri. Kenapa kita sedar diri? Kita akan tahu dunia ni sementara saja untuk kita. Dunia ni sementara je untuk kita. Dunia tak orang kata apa tinggal selama-lamanya. Dunia ni bukan tempat untuk kita tinggal selama-lamanya. Bila kita kena musibah kita tahu, uh, dunia ni memang begitulah keadaan dia kan dunia ni memang ada kalanya bahkan dalam banyak keadaan tak berikan pun semua benda yang kita nak ada yang kita dapat banyak yang kita tak dapat kan ia menjadi satu ruang kepada kita untuk kita beringat yang kita boleh dapat semua benda ni yang kita nak ni syurga je dunia tak ada benda yang kita dapat banyak benda yang kita tak dapat tapi Tetap bersyukur kepada Allah. Kalau ada kebaikan yang Tuhan beri, syukur. Alhamdulillah. Allah Ta'ala lah pemberi. Kalau tak dapat, tak kisah. Itu bukan rezeki aku. Sampai masa nanti kalau Tuhan kata dapat, dapat. Tak ada siapa boleh halang. Orang cuba nak halang. Orang cuba nak halang. Tapi kalau Tuhan kata dapat, dapat kita. Tak ada siapa boleh halang pun. Tak ada siapa boleh sekat pun. Baru ni saya pergi ke Patani saya pergi ke Patani, Thailand bersama dengan tim Global Ehsan kan dengan Ustaz Reza nya dengan Kak Majini dengan Haji Hamid nya kita pergi melawat satu sekolah di Patani Kemudian sebelum kami nak pergi sekolah Ustaz Wan Sukri nama nama apa ni pendakwah tu dia bawa balik daripada Mesir kita nak bantu dia untuk bina sekolah. Jadi bila kita buat lawatan sebelum nak pergi ke sekolah dia tu kami berhenti dulu dekat masjid sebab dia baca khutbah kat masjid tu kami berhenti dulu kat masjid tu kami solat jumaat di situ kami nak dengar dia baca khutbah keluar daripada masjid nah keluar daripada masjid lepas solat jumaat tu saya keluar dengan ustaz Reza ada dua tiga orang duk tegur ada dua tiga orang duk tegur saya pergi ni dekat kawasan Yala Yala ni jauh sikit lah dia bukan bawah-bawah ni Dia atas-atas sikit jadi bila lalu dekat masjid tu dia tegur saya dia tak gambar dengan saya. Saya masa tu saya kata eh salah orang kot, kan dalam antilah salah orang kot. Lepas tu dia kata eh dia kata saya selalu dengar apa ni ustaz punya kuliah dia kata. Dia kata eh ya macam mana boleh tahu dia kata saya tengok YouTube. Ha, tengok YouTube. Saya kata oh tengok YouTube kan? boleh faham kan? Oh, ha, boleh? Kata? Boleh faham? Ha. tuan jauh bayangkan. Punya jauh pun. Kan? Dia kata dia, dia ikut follow saya lama dah. Kan? Saya pergi Riau 2019. Duduk di masjid salat. Salat isyak. Berjemaah di masjid. Dengan jemaah waria. Datang juga kat saya. Teguh. Kata saya banyak follow Ustaz punya kuliah di YouTube. Sebab tu saya kata, golongan PMT ni, Pro Media Tajdid ni banyak pahala dia pun ni. Kan menyampaikan suara saya. Mungkin dekat Malaysia ni banyak halangan yang berlaku. Tapi orang tak boleh sekat suara kita. Duduk dalam bilik ni pun, kan, duduk dalam bilik ni pun still Allah Taala boleh takdirkan suara tu sampai. Kan, suara tu boleh sampai. Kalau Allah Taala nak bagi sampai tak ada siapa boleh halang. Sekatlah macam mana pun. Selagi Tuhan kata sampai maka dia akan sampai. Okey? Baik. Bila Allah Subhanahu wa taala kata kepada Ayub, "Alam akun aghnaytuka amma tara?" Bukankah aku telah kayakan kamu hai Ayub? Di sini juga timbulkan perhiasan perbahasan. Adakah maksudnya memang Nabi Ayub ni kaya sungguh? Ada yang kata mungkin Ayub ni kaya sungguh, ada harta, tapi itu tidak menghalang dia untuk ambil harta yang halal, Tetapi boleh jadi juga Ayub taklah kaya cuma dia kaya dari sudut jiwanya kaya Tuhan jadikan jiwanya kaya seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam laisal ghina an kasratil aradi walakinnal ghina nafsi bukanlah kaya itu dengan banyaknya harta tetapi kaya itu dengan ghinan uh, ghina nafsi dengan kayanya jiwa kaya jiwa ni maksudnya tak gaya pada harta benda tapi dia still boleh jadi pemurah dia still boleh memberikan manfaat pada orang lain ya wallahu taala a'lamu bisawab mudah-mudahan ada manfaat kuliah yang saya sampaikan pada malam ini saya tengok kalau kalau ada soalan saya jawab dulu eh sebab tuan-tuan saya sebenarnya dalam perjalanan ni kan saya berhenti sekejap dekat studio Pro Media Tajdid ni untuk berkuliah bersama dengan tuan-tuan saya dalam perjalanan nak pergi ke Kuala Lumpur insya-Allah kerana esok ada ada sedikit program di Kuala Lumpur eh Baik, saya tengok dulu kalau ada. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam. Setinggi-tinggi tahniah Prof. Atas pelantikan sebagai Profesor Penuh. Oh, terima kasih banyak. Ah. Terima kasih banyak. Ini rezeki yang Allah Subhanahu SWT bagi. Ya. <laughs> Salam Prof. Setinggi-tinggi tahniah Prof. Atas pelantikan sebagai Profesor Penuh. Oh, Masya Allah. Ramai yang tahu ni. Ha? Eh? Sekejap je. Eh? Sekejap je orang tahu. Eh? Hmm. Assalamualaikum Dato' Waalaikumsalam Kenakah kita ikut makanan dan pakaian ...dan bab keduniaan Nabi SAW... ...adakah ada makanan dan pakaian sunnah? Okey. Soalan ni... ...simple je tapi jawapannya besar. Ya. Dalam bab makanan ni... ...ada makanan yang Nabi SAW... ...suruh kita makan dengan... ...arahan yang jelas. Contohnya macam Nabi SAW... ...suruh kita makan tujuh biji tamar ajwah. Ataupun dalam hadis yang lain... ...Nabi SAW... Menyebutkan tentang madu itu penawar Yang ni boleh Memang dituntut lah Walaupun bukanlah satu kewajipan Tapi bila Nabi dah suruh Maka adalah kebaikan di situ Dan kalau kita buat kita dapat pahala sunnah Sepakat Tetapi dalam Bab-bab lain Makanan-makanan yang Nabi suka dan Nabi tak arahkan kita makan Contohnya macam Nabi suka makan labu Nabi suka makan kambing bahagian betis Adakah kita yang tak suka kambing ni Dianggap sebagai tak suka sunnah Kalau kita tak makan Jawapannya tidak Jawapannya ti tidak Tapi kalau kita makan Kita jadikan diri kita suka makan Kerana kita nak bagi sama Diri kita dengan Nabi SAW Mengikut pendapat Yang tepat di kalangan para ulama Kita akan dapat pahala Dari sudut niat kita nak sama Dengan Nabi SAW tu. Sama juga macam pakaian Pakaian ni yang Nabi pakai Ada pakaian yang Nabi arahkan kita pakai Umpamanya Nabi arahkan kita pakai pakaian ihram Pakai pakaian ihram waktu ihram Waktu nak buat umrah, waktu nak buat haji Laki kena pakai ihram Perempuan ada dress code dia So kena follow Yang kedua Nabi SAW ada sebut Allah suka pakaian yang berwarna putih Yang tu pun dituntut Nabi suruh kita pakai pakaian yang menutup aurat. Ada yang kita pakai pakaian yang menutup aurat. Itu dituntut. Tapi macam mana fashionnya? Apa warnanya? Itu terpulang. Ada ada pakaian Nabi tak bagi orang lelaki pakai. Apa dia? Pakaian yang menyupai perempuan. Orang perempuan tak boleh pakai pakaian yang menyupai lelaki. Orang lelaki tak boleh pakai sutra. Itu semua perlu diikut. Kerana ada arahan jelas daripada Nabi SAW. Tapi macam mana fashionnya? Ini taklah di ditentukan secara spesifik. Orang Melayu boleh pakai baju Melayu. Boleh pakai jubah, boleh pakai kurta. Orang India boleh pakai kurta. Boleh pakai songkok, boleh pakai kopiah. Sebab saya pernah pergi kuliah, saya pakai songkok. Ada seorang kata, mengkata belajar hadis tapi serban pun tak pakai, pakai songkok aja tak sunnah. Songkok pun sunnah juga. Kerana Nabi SAW tak suka kita pakai pakaian yang pelik pada orang. Jadi pakaian menepati sunnah. Tapi kalau pakai serban, sunnah ke? Nabi SAW, Nabi wasallam pakai serban. Sahih. Tapi arahan, galakkan untuk pakai serban, tak ada yang sahih. Cuma kalau kita pakai serban kerana nak mengikuti Nabi SAW, rindu kita kepada Nabi SAW, kita dapat pahala atas niat tu. Tapi kalau kita pakai kepiah, pakai kepiah ni pun boleh diterima sebagai pakaian yang baik. Mana pati sunnah Nabi SAW? Okey. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Makcik nak sampaikan ucapan tahniah dari anak Acik Junior Ustaz di Sekolah Izzuddin Shah atas pelantikan Ustaz Terima kasih banyak, terima kasih banyak Moga Allah Ta'ala berkati kita semua Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Adakah benar nyanyian Tala al Badru Alayna dinyanyikan oleh orang Ansar Ketika Rasulullah SAW sampai ke Madinah ketika hijrah Dalam isu ni ada dua pendapat Ada yang kata uh, Nasyid Tala al Badru Alayna dinyanyikan oleh orang Ansar kepada Nabi SAW waktu Nabi sampai ke Madinah waktu hijrah ada yang kata nasyid tu disampaikan ataupun dilaungkan oleh orang-orang ansar ketika Nabi sampai ke Madinah waktu Nabi SAW balik dari daripada peperangan tabuk ada dua pendapat di situ Wallahu'alam tapi memang adalah kisah tu memang sahih Assalamualaikum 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 Hari tu saya ada tanya Jika seorang tu tidur terus Lepas salat insya' Ketika wuduk masih ada Adakah dikira mendapat sunat Beruduk sebelum tidur Jazakumullah khair Wa antum fazakumullah khair Ya dapat Selagi mana kita tidur Dalam keadaan tidak berhadas Maka kita dapat Kelebihan tu Jadi kalau memang dah ada wuduk Tak perlu untuk ambil semula dah Okay Assalamualaikum salam Bagaimana cara mudah Untuk didik diri ini Ikut sunnah Ini kerana kita rasa terasing Dan orang tengok kita pelik Ah, kan kita rasa macam terasing, orang tengok kita pelik. Waktu buat tu harapkan pahala daripada Allah. Bukan tengok orang. Kalau kita tengok orang, kita akan demotivated, betul. Kalau kita tengok orang, kita akan rasa kita pelik pada orang lain. Tapi waktu kita buat tu, niat kita, ya Allah, aku buat benda ni kerana ni sunnah nabi-Mu. Ya Allah, aku buat benda ni kerana ni sunnah. Aku nak ikut Nabi SAW Dan kita harap doa pada Allah Mudah-mudahan dengan apa yang aku buat ni Orang tengok pelik betul eh? Tapi ada orang tanya Kenapa kau macam tu? Ruang untuk aku menceritakan kepada dia Ataupun paling tidak pun Aku menjadi pengingat kepada orang yang mungkin lupa tentang sunnah dalam masalah tu ha, kan? Jadi Niat ni macam tu InsyaAllah Dan jangan dengar apa orang kata Kadang-kadang ada manusia ni dia suka mengata kat kita. Ada juga manusia dia suka kita, kata kita kat belakang-belakang. Tapi ada jenis manusia, kerja dia menyampaikan kalam yang kita tak dengar, kutuk tentang kita dia tolong sampai kat kita. Kita tak dengar, tapi dia tolong sampaikan. Saya senang aja. Tuan-tuan, kadang-kadang orang tanya saya, "Ustaz, macam mana ustaz boleh tahan orang duk kata, orang duk kutuk macam-macam, orang duk sebut laknatullah macam-macam ni dalam Facebook saya ada seorang ni sebut laknatullah kat saya." Tapi saya baca saya senyum je. Kerana bagi saya Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi pahala kat kita dalam keadaan kita tak buat apa-apa. Orang kutuk kita, orang maki kita, orang fitnah kita. Pahala free. Pahala free untuk kita. Selagi mana kita buat benda yang betul, selagi mana kita tak maki orang, selagi mana kita menyebarkan perkara yang sunnah, orang nak maki kita, orang nak kutuk kita, orang nak buat apa pun dengan kita, syukur pada Allah. Ia adalah pahala yang free insya Allah bila sampai ke negeri akhirat nanti. Pegang tu je. Kita hidup kerana Allah kita hidup untuk ibadah kita bukan hidup untuk mendapatkan pujian orang kita bukan hidup untuk mendapatkan sanjungan orang kerana kalau kita hidup untuk mendapatkan sanjungan orang kita hidup untuk dapatkan pujian orang takkan boleh seperti mana kata Imam Syafi'i rahimahullah ridha nas ghayatul la tudrak ridha manusia adalah satu kita panggil satu matlamat yang tidak akan dapat untuk dicapai akan ada orang tak puas hati dengan kita akan ada. Insya-Allah kita kuatkan semangat. Jangan dengar orang kata apa, pedulikan apa yang orang nak cakap selagi mana ia sunnah kita amalkan. Mudah-mudahan ada orang ikut kita dan kita akan mendapat pahala. Ada orang kutuk, no big deal. Orang kutuk kita kita makan sedap lagi. Orang kutuk kita kita boleh minum sedap lagi. Orang kutuk kita kita boleh tidur lena sedap lagi insya-Allah. Jadi jangan jadikan itu sebagai satu pematah semangat daripada saya lah yang sedikit ada pengalaman kena maki hamun ni. Ya, walaupun t -t taklah teruk sangat tapi adalah sikit pengalaman. Jadi saya boleh kongsikan sikit-sikit. Wallahu alam. Terima kasih banyak kepada semua yang hadir pada malam ini. Saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata. Sentiasa doakan saya sebagai, semoga Allah Subhanahu Wa Taala jaga jiwa saya, jaga niat saya supaya tidak tersasar daripada menyampaikan agama yang benar mengikut al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ucapkan terima kasih banyak juga kepada uh, orang yang menganjurkan kuliah, pihak yang menganjurkan kuliah, Datuk Syekh Hamid, Johan, Haji Hamid, Haji Syah, uh, Datuk Rozhan dan juga Tan Sri Azman yang tak jemu-jemu mengan, menganjurkan kuliah pada pada setiap hari Selasa dan Khamis ini. Terima kasih banyak. Moga Allah Taala berkati mereka. Terima kasih pada semua. Qul qawli hadha wa li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Wa Thank you, bro. Thank you. Recording Thank you. Thank you. Thank you.